Masukkan duit sini ke dalam belon. Kemudian, tiup belon tersebut. Mudah bukan? Setelah pun siap disusun. Duit syiling dah pun berada dalam belon. Tapi yang pediknya, kau masih hilang. Saya tak tahu ke mana dia pergi. Mungkin dia takut belon. Untuk saya terangkan. Apabila anda musingkan belon secara bulatan, dia akan menyebabkan duit syiling berpusing. Dan yang menariknya, no sir! Duit syiling akan tetap berpusing walaupun anda telah berhenti. Centrifugal Friction Force ataupun daya memusat merupakan daya yang membolehkan sesuatu objek bergerak mengikut haluan melengkung. Daya ini sentiasa ortogonal dengan halaju objek menghadap arah pusat kelengkungan seketika haluan. Terminologi daya centrifugal berdasarkan daripada Latin centrum, tengah dan petri, menghadap ke, yang bermaksud daya tersebut berarah ke bahagian tengah bulatan haluan. Menurut Isaac Newton, daya centripetal merupakan sesuatu badan yang berpusat atau dituju ke tengah-tengah bulatan. Oi, ayo mana? Dia ada power. Okay, kita dah settle tau. Aku dah tunjuk dah macam mana belon ni dan duit syiling ni boleh berputar dengan sendiri walaupun anda berhenti. So, the next experiment. Minyak dan air yang disatukan dan kita lihat apa jadi pada mereka ini. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat eksperimen ini adalah air, minyak dan bika gosong. Oh, minyak ni minyak masak ke, minyak sayuran ke, minyak sawi ke, minyak kelapa sawit ke? Cooking oil. So, anything lah. Oh wow, amazing. Pertama, masukkan air kuasa tu dalam bekas. Kemudian, masukkan minyak masak ke dalam bekas yang sama. Kita lihat, minyak berada di atas air. Mengapakah ini berlaku? Minyak terapung kerana ketupatannya lebih rendah berbanding ketupatan air. Ketupatan minyak adalah kurang daripada 1 gram sentimeter padu. Oh, berdasarkan perbandingan dan rajah di sebelah, susunan ketupatan mengikut urutan menarik ialah gabus petrol, lilin, air, kuprum dan merkuri. Macam kita buat minyak dan air je. Oh, dapat. Okey, dua eksperimen dan pas. Tinggal lagi dua eksperimen. Eksperimen yang ketiga. Eksperimen lilin dan oksigen. Wow, okey. Kita akan buat eksperimen lilin dan air. Maksudnya lilin tak akan biar air. Pelik. Macam mana jalan ni? Okay, bahan deraja yang diperlukan ialah mangkuk besar, lilin, sekotak mancis, air dan juga conical glass. Cara dan prosedurnya ialah, pertama, hidupkan lilin dengan lilin dekat mancis. Baik. Kemudian, dekatkan lilin yang telah dibakar ke dalam bekas lilin besar.
masukkan air ke dalam beaker. Dengan menggunakan koli kelas, saya akan letakkan di atas lilin dan air akan naik ke atas. Tak percaya? Mari kita. Tada! This is amazing, right? Persoalannya, macam mana air tu boleh disedut naik ke dalam beaker dan menyebabkan lilin terpadam? Dalam Rajah 5.1 menunjukkan bahawa oksigen dihabiskan dalam pembakaran lilin. Paras air dalam silinder naik lebih kurang 1/5 bahagian silinder untuk mengisi tempat kosong asal yang diambil oleh oksigen. Hal ini menunjukkan bahawa oksigen membentuk atau 20% daripada kandungan udara. Rajasan kita perlukan untuk eksperimen ni sikit je dan simple. Anda pun boleh buat di rumah, tak membahayakan. Okay. Pertama, kita perlukan bekas yang diisi penuh dengan H2O. Kemudian kita perlukan sekeping kad ataupun kertas yang dilukiskan anak panah. Tak kisahlah nak menunjuk ke arah kiri ataupun kanan. Prosedurnya dah ialah, pertama sekali, lukiskan anak panah yang menunjukkan ke arah kanan anda ataupun kiri. Dan gelapkan, pastikan anak panah yang dilukis tu gelap untuk nampak lagi efek dia. Kemudian, nak memusingkan dia tanpa menukar kedudukan kad ialah menggunakan air. Senang dan mudah, anda hanya perlu slide. Dan anda akan nampak anak panahnya dah berubah. Okay, hal ini kerana dengan air di dalamnya, gelas kaca akan bertindak seperti lensa cembung ataupun bahagian tengah lebih tebal dari tepi yang menghasilkan bayangan gambar yang terbalik bila dilihat pada jarak di luar titik fokusnya. Terima kasih kepada yang menonton.